Kita sambung soalan nombor 9. Dalam rajah 4, PQR ialah tangent kepada bulatan QST berpusat di O, berpusat O DQ. Okey, baik yang ni. Okey, cari nilai X. Okey, pertama sekali, okey, bila ada bulatan ada segitiga dan dia bagi darjah kat sini, okey, 50 ni sama dengan sini. Bahagian sini. Okey, sini pun 50 lah. Okey, jadi kita nak kena cari sini dulu. Okey, kita dah tahu sini 50, jadi kita boleh guna formula. Sebab dia sama kaki sini, sama kaki. Jadi kepala dia 50, kita boleh tolak dulu. Okey, lepas tu kita bahagi 2. Sebab apa bahagi 2? Sebab 2 ni sama dia punya darjah. Jadi bahagi 2 dapatlah 65. Okey, dapat 65 sini. Okey, lepas tu can ni satu garis lurus. Okey, jadi satu garis lurus kan 180. Jadi tolak ini, tolak ini. Okey, 180 tolak 65, tolak 50 dapatlah 65. 50 65 dapat sini 65 juga. Okey, lepas tu pun sama, satu segitiga ada 180. Jadi kita tolak ini, tolak ini dapatlah X. 180 tolak 65 tolak 40 dapatlah 75. Jadi jawapannya ialah dadu. Okey. Tolong like. Terima kasih.